Mari masuk ke kawasan Sarawak. Masuk lagi Amri. Mengantar kepada Dominic. Kembali kepada Amri. Badrul Effendi yang turut diturunkan malam ini. Dominic masih lagi di kawasan Sabah. Jackson mengantar jauh mencari Lakan. Rizal. Masih lagi Rizal. Cuba memberikan pada Neto. Terlepas menjadi pintas. Maxis kembali kepada Badrul Effendi. Dan Jackson menghantar kepada Nazirul. Jackson masih lagi berlegar-legar. Satu hantaran jauh. Cuba mencari Rizal sekali lagi. Rizal, masih Rizal. Satu cross. Berjaya ditanduk keluar. Pemain Sarawak. Berebut dan bola telah pun keluar. Pemain nombor 24 itu Gopi Rizky. Dan hantaran ke dalam diberikan kepada pasukan Sabah. Akan diambil oleh Rizal. Pantas. Cuba mencari Neto. Cuba mengatur gerakan tapi berjaya dipintas. Sarawak cuba mengatur gerak di sebelah kanan. Terlepas dan kembali kepada Tommy Mawat. Stuart. Mengantar jauh masuk ke dalam kawasan Sabah. Jackson mengawal dengan baik. Tenang. Melorong kepada Nazirul. Kembali kepada Jackson. Dan melorongkan bola terus kepada Dominic. Masih lagi Dominic. Masih mengawal keadaan. Bermain agak perlahan sedikit. Kembali kepada Jackson. Kepada Amri. Satu hantaran jauh. Cuba mencari Tommy Mawat. Tommy. Satu hantaran jauh. Tapi terus bola keluar. Saya kira Nazirul yang menghantar bola tinggi tadi. Sepakan gol diberikan kepada pasukan Sarawak. Sarbini mengarahkan rakan-rakannya untuk naik ke atas. Belum melakukan sepakan. Satu sepakan tinggi masuk ke kawasan Sabah ditanduk dengan baik oleh Badrul kepada Amri. Kembali kepada Amri. Satu lorongan pun jauh mencari Maxus Musa masuk ke kawasan kotak penalti. Maxus dipersalahkan kerana melakukan kekasaran kepada Asri Cucu. Asri membiarkan bola kepada Muhammad Syarbini Alawi. Satu sepakan jauh masuk ke kawasan Sabah. Cuba mencari Echan Turu. Terlepas. Dan satu kekasaran telah pun berlaku sebelum itu. Nazirul dikasari. Sepakan percuma diberikan kepada pasukan Sabah. Nazirul terpaksa mengikat semula tali kasut yang saya kira mungkin terlepas tadi. Jackson hantaran pendek. Amri ke belakang mencari Khairul Fahmi Cik Mat yang telah pun keluar dari kawasan gol. Mencari Badrul. Dominic di sebelah kanan. Kembali kepada Jackson. Masih mengawal keadaan. Terus kepada Badrul Effendi. Dominic di sebelah kanan. Cuba mengantar ke sebelah kanan mencari Rizal. Rizal kepada Dominic. Kembali ke belakang. Terus kepada Jackson. Kembali kepada Amri. Tolak ke belakang. Masih Dominic. Cuba mencari Nazirul di sebelah kiri. Hantaran yang berjaya dipintas. Cuba mencari Amri tadi tapi berjaya dipintas oleh pemain Sarawak. Dan Sarawak cuba mengatur gerakan, mengatur serangan. Berjaya menanduk keluar Rizal.
dan lontaran ke dalam bagi pasukan Sarawak United yang akan diambil oleh Raja Imran mencari rakan Uci Akbar yang dikawal ketat. Bola keluar, lontaran ke dalam sekali lagi di sebelah kanan pintu gol pasukan Sabah. Sekali lagi akan lakukan lontaran. Sebelum masuk minit ke-5, sebelum masuk pertama, satu lontaran jauh terus ke kotak penalti berjaya dikeluarkan dan Sarawak United mendapat sepakan sudut yang pertama di separuh masa yang pertama ini. Sepakan sudut di sebelah kanan pintu gol pasukan Sabah yang akan diambil oleh pemain berjersey nombor 8 Khairul Anwar. Belum melakukan sepakan. Seorang tinggi masuk ke kawasan kotak penalti, ditanduk, ada gelang kabut, berjaya dikeluarkan dan terkena tangan seorang pemain Sarawak United FC dan sepakan percuma diberikan kepada pasukan Sabah. Satu gerakan yang dilakukan hasil daripada sepakan sudut yang pertama pada pasukan Sarawak dan sepakan gol ataupun sepakan percuma diberikan pada pasukan Sabah. Apabila seorang pemain Sarawak yang terkena bola di tangan dan Sabah cuba mengatur gerakan di sebelah kiri, Amri mengantar kepada Badrul Effendi. Dominic, Sabah bermain dengan agak perlahan, masih lagi Amri mengatur gerakan. Mencari Deto, terlepas, berjaya dipintas oleh Stuart. Dan Sarawak sekarang mengatur gerakan mencari Uci Akbar, berjaya dipintas oleh Badrul Effendi. Cantik gerakan yang cuba dilakukan namun gagal melepasi benteng pertahanan Sabah. Dan dikawal ketat oleh Jackson, Nazirul dan juga Dominic Tan. Lontaran ke dalam diberikan kepada pasukan Sarawak. Jauh, cuba mencari Uci Akbar, berjaya dikawal dengan baik. Dan saya kira offside dan sepakan percuma akan diambil oleh pasukan Sabah. Rizal di sebelah kanan masuk ke kawasan Sarawak. Maxius kembali ke belakang. Rizal mencari Amri. Masih lagi Rizal, cuba mencari Neto. Neto dikawal oleh dua orang pemain dan dikasari dua pemain Sarawak yang mengawal ketat, Neto Pessoa, Vinod dan juga Gopi Rizky itu tadi. Amri, satu tendangan jauh, cuba mencari Tommy Mawat, masuk kawasan penalti dan itu dia, gol! Cantik hasil sepakan ataupun hantaran yang cukup jauh diambil oleh Amri, terus mencari Tommy Mawat, masuk kawasan kotak penalti dan berjaya disedahkan dengan baik. Oleh ketua pasukan Sabah Badrul Bakhtiar di minit yang ke-9 saya kira. Dengan tendangan kaki kiri berjaya menewaskan pada minit yang ke-9. Permainan semakin rancak. Bola telah pun keluar dan lontaran ke dalam diberikan kepada pasukan Sabah. Akan diambil oleh Rizal Pantas. Terus kepada Dominic. Menghantar kepada Jackson. Terlepas sedikit. Masih lagi Jackson, terus kepada Dominic. Badrul bermain dengan baik malam ini. Menghantar semula kepada Jackson. Terlepas Jackson di sebelah kiri. Sarawak cuba mengatur serangan, masuk ke dalam kotak penalti. Cross. Oh, terlepas Uci Akbar.
Bola yang dihantar begitu cantik tetapi gagal dilakukan dengan baik. Satu hantaran cantik. Khairul Fahmi Cerah pun tertewas sebenarnya, tetapi Uci Akbar gagal untuk mendapat bola tersebut. Selamat pintu gol pasukan Sabah. Hasil daripada satu gerakan pantas yang dilakukan, kesilapan yang dilakukan oleh Jackson. Sabah cuba mengatur gerakan. Tommy Mawat, Amri, Tommy dijatuhkan dan sepakan percuma diberikan kepada pasukan Sabah di kawasan bulatan tengah padang. Akan diambil oleh Amri. Tolak kepada Dominic, cuba mencari Badrul. Masih lagi Rizal. Rizal kembali ke belakang kepada Badrul, tetapi dijatuhkan oleh Khairul Anwar dan sepakan percuma diberikan kepada pasukan Sabah. Di sebelah kiri pintu gol pasukan Sarawak, saya kira akan diambil oleh Amri Yahya. Khairul Anwar cuba melambat-lambatkan permainan dan bersedia pemain-pemain Sabah dan juga Sarawak United. Ada Dominic Tan, Badrul, Neto bersedia. Amri satu lorongan cantik pada Neto. Badrul, masih lagi Badrul, Baktiar. Tolak ke belakang. Amri. Tolak kepada Khairul Fahmi. Amri. Satu lontaran jauh. Tendangan jauh yang diberikan kepada mencari Tommy. Tommy. Masih lagi Tommy. Cuba. Menjadi tampan oleh pemain Sarawak. Dan terus Sarbini mengeluarkan bola. Mencadurakan di sebelah kanan. Kalai. Kembali ke belakang kepada Sarbini. Belum mencadurakan. Masih lagi. Cuma mencari Khairul sebenarnya. Asli cucu tetapi bola telah pun keluar. Dan lontaran ke dalam diberikan kepada pasukan Sabah. Pantas diambil oleh Rizal. Mencari Amri. Masih lagi Amri. Dikawal ketat. Terjatuh. Masih lagi Amri. Tolak. Oh, satu kekasaran apabila Amri terlepas bola tadi dan mengasari Uci Akbar. Dan sepakan percuma diberikan kepada pasukan Sarawak. Di kawasan Sabah, di sebelah kanan pintu gol akan diambil oleh Raja Imran. Memberikan kepada Gopi. Saya kira Gopi akan mengambil sepakan tersebut. Pantas cuba mencari Uci. Masih Uci. Lorong ke sebelah kanan. Asli cucu kepada Raja Imran. Satu sepakan terus. Tenang. Khairul Fahmi. Masih lagi Khairul. Melorongkan atau menghantar bola kepada Dominic. Bola ke depan kepada Jackson. Jatuh, satu kekasaran dilakukan oleh pemain Sarawak mengasari Nazirul saya kira. Selepas mendapat hantaran daripada Jackson dan satu kekasaran dilakukan oleh pemain Sarawak dan pegawai perubatan terpaksa dipanggil untuk masuk ke dalam bagi memberikan rawatan kepada Nazirul. Yang saya kira mengerang kesakitan ketika ini. Nur Syami saya kira yang melakukan kekasaran terhadap Nazirul. Dan peluang kepada pasukan, kedua pasukan untuk mengambil nafas ketika sebelum permainan diteruskan. Diharapkan Nazirul dapat meneruskan permainan. Sudah pun masuk ke minit ke-15
Sabah 1, Sarawak United FC 0. Hasil jaringan yang dilakukan oleh Badrul Bakhtiar pada minit yang ke-9. Dan Sabah sudah pun berada di depan. Jackson, satu saran jauh terus ke kotak penalti. Cuba mencari rakan, berjaya ditanduk keluar oleh Stuart Ward. Dan sepakan sudut yang kedua diberikan kepada pasukan Sabah. Amri akan mengambil sepakan tersebut dan ramai pemain Sabah yang sudah pun berada di kawasan kotak penalti. Badrul, Jackson juga berada di sana. Neto Pessoa. Juga Maxius Musa. Belum melakukan sepakan. Satu sepakan cantik. Masuk kawasan kotak penalti. Cuba ditanduk oleh Dominic. Lepas Tommy, masih lagi Tommy, cross berjaya dikeluarkan oleh pemain Sarawak dan lontaran ke dalam diberikan kepada pasukan Sabah. Saya kira Khairul Anwar berjaya menampan bola tersebut. Hasil satu sepakan sudut yang cantik. Tommy berjaya melakukan cross tetapi berjaya dikeluarkan semula oleh pemain Sarawak iaitu Khairul Anwar. Dan lontaran ke dalam, lontaran jauh akan dilakukan oleh Rizal. Masuk ke kawasan kotak penalti, cuba mencari Neto, tandukan ke belakang. Dan terus kepada penjaga gol, Muhammad Sarbini Alawi. Lakukan sepakan tinggi, masuk ke kawasan Sabah, cuba mencari rakan. Amri berjaya mendapat bola tersebut. Dan dibiarkan keluar, lontaran ke dalam diberikan kepada pasukan Sabah. Di sebelah kiri pintu gol Sabah. Akan dilakukan oleh Nazirul. Belum cari Tommy Mawad. Tommy lepas namun berjaya diambil semula oleh Amri. Terus pada Rizal. Badrul terlepas. Gopi hantaran bola ke belakang mencari Stuart. Satu hantaran jauh mencari Asri Cucu. Gopi cari Uci Akbar terlepas berjaya dipintas. Neto pada Badrul Effendi. Tenang berikan kepada Rizal, Rizal pada Badrul Bakhtiar, pada Badrul Effendi. Dua Badrul bermain pada malam ini. Masih lagi Badrul Bakhtiar, mencari Neto Pessoa. Berikan kepada Rizal, mencari Neto tetapi rasanya Neto gagal membaca gerakan yang dilakukan oleh Rizal dan menjadi kawal oleh pemain Sarawak Stuart Wak. Cuba mencari rakan di sebelah kanan. Kalai terlepas kepada satu sepakan jauh tapi bola telah pun keluar. Satu percubaan jarak jauh yang dilakukan. Oleh Badrul Bakhtiar. Sarbini kepada Stuart. Masih lagi Stuart cuba mencari rakan. Dari Uci masuk ke kawasan Sabah. Masuk lagi Uci. Melorong masuk kawasan kotak penalti. Sarawak cuba mengatur gerakan di sebelah kiri. Satu crossing berjaya ditangkap kemas oleh Carol Fahmi Cik Mat. Sebelum sempat Carol Anwar melakukan sesuatu dan Khairul mengalami sedikit kecederaan apabila terjatuh tadi berlaga dengan Rizal Ghazali. Dan diharapkan Khairul tidak mendapat kecederaan serius. Kita saksikan sekali lagi. Satu crossing yang cukup cantik berjaya ditangkap dengan kemas dengan cantik oleh Khairul Fahmi. Permainan sudah pun masuk ke minit yang ke-20 di separuh masa yang pertama. Kedudukan Sabah FC 1, Sarawak United FC 2-0. Hasil jaringan daripada Badrul Bakhtiar pada minit yang ke-9. Selepas mendapat hantaran yang begitu cantik daripada Amri Yahya. Rizal. Cuba mengatur gerakan
tolak ke belakang mencari Dominic. Melorong kepada Nate Jackson, masuk lagi Jackson. Satu antara tinggi mencari Nazirul. Masuk lagi Nazirul, masuk ke dalam. Menghantar kepada satu gerakan cantik, Neto. Oh! Satu gerakan cantik pantas dilakukan oleh pasukan Sabah yang dilakukan oleh Nazirul. Cuba masuk ke dalam dan melorongkan kepada Neto Pessoa tetapi gagal menjaringkan gol. Meluru keluar Muhammad Sarbini, namun Neto sempat melakukan percubaan tetapi bola telah pun keluar dan terselamat pintu gol pasukan Sarawak United FC. Sepakan gol diberikan, ditanduk oleh Badrul Amri, terlepas Stuart Neto, tandukan berjaya ditangkap oleh Sarbini. Keadaan kelam kabut tadi. Muhammad Sarbini cuma mencari Gopi tadi, tapi berjaya. Dan satu Badrul yang mengangkat kaki tinggi tadi kena Asli Cucu, kapten pasukan Sarawak United FC. Dan sepakan percuma diberikan, diambil oleh Raja Imran. Belum melakukan sepakan. Masuk lagi Raja Imran, mengarahkan rakan-rakannya untuk bersedia, cuba mencari Kalai. Es Canturu saya kira. Dan bola telah pun keluar. Lontaran ke dalam diberikan kepada pasukan Sabah FC di kawasan Sarawak di sebelah kanan. Jackson menghantar ke belakang mencari Dominic. Masih lagi Dominic. Ke depan kepada Rizal. Bola ke depan mencari Maxius dan Badrul. Kau melakukan Amri mencari Rizal di sebelah kiri. Masih lagi Rizal. Dan bola telah pun keluar. Lontaran ke dalam diberikan kepada pasukan Sabah. Satu gerakan yang cuba dilakukan oleh pasukan Sabah. Rizal melakukan lontaran mencari Maxis Musa. Tapi Maxis terlepas dan sepakan gol diberikan kepada pasukan Sabah. Kedudukan masih lagi satu Sabah. Sarawak United 0. Perlawanan sudah pun masuk ke minit yang ke-23. Untuk perlawanan kedua bagi kedua-dua pasukan. Lepas kedua-dua pasukan tewas di pertemuan yang pertama dengan lawan masing-masing. Tandukan. Khairul Anwar cuba mengaturkan gerakan. Masih lagi Khairul. Bola ke belakang. Offside. Khairul sudah pun berada di depan. Lalu awal Khairul lari ke depan. Dan pengadil tidak teragak-agak untuk mengangkat bendera. Memberikan sepakan percuma kepada pasukan Sabah. Yang akan diambil oleh Jackson. Terus kepada Dominic. Masih lagi Dominic. Kembali kepada Jackson. Amri. Masih Amri. Kembali kepada Jackson. Jackson. Ke belakang kepada Amri. Belum lagi mengatur gerakan Dominic kepada Badrul Effendi. Cuba mencari Rizal. Badrul Bakhtiar. Oh, satu kekasaran dilakukan. Tetapi pengadil meneruskan permainan. Badrul Bakhtiar mengalami kecederaan tetapi beliau masih mampu lagi untuk bangun. Dan lontaran ke dalam diberikan
yang akan diambil oleh Azri Cucu, Ketua Pasukan Sarawak United. Memberi pada Stewart, dan Stewart menghantar bola tinggi terus kepada Khairul Fahmi Cik Mat. Satu sikap yang saya kira cukup baik ditunjukkan oleh pemain kedua-dua pasukan, dan Sabah mengatur gerakan daripada bawah. Jackson cuba mencari Nazirul di sebelah kiri. Nazirul mencari Tommy, tapi bola telah pun keluar dan lontaran ke dalam diberikan kepada pasukan Sabah. Pasukan Sarawak sebenarnya. Kalai cuba mencari S. Chanturu. Lontar ke belakang kepada Stewart. Masih lagi Stewart kepada Sarbini. Cuba diasak oleh Neto. Satu tandukan cantik yang dilakukan oleh Badrul Effendi. Masih di kawasan Sarawak. Kalai. Terpaksa dipanggil oleh pengadil bagi meredakan keadaan. Vinod yang dikasari oleh Tommy Mawat. Tommy sebenarnya bermain dengan Sarawak United FC musim lalu, dan musim ini beraksi bersama dengan Sabah. Pantas diambil, mencari Raja Imran. Terus menolak ke sebelah kiri, mencari Asli Cucu. Masih lagi Asli Cucu. Dikawal oleh Badrul Effendi. Diasak tadi, tapi berjaya dikawal dengan baik Raja Imran. Masih lagi Raja Imran. Tolak ke belakang, mencari Stewart. Stewart kembali kepada Kalai. Masih lagi Kalai. Cuba melakukan hantaran tinggi, mencari S. Santuru, tapi ditanduk dengan baik oleh Nazirul. Vinod mencari S. Santuru, cuba mencari rakan. Badrul Effendi masih dikawal dengan baik. Jackson dengan tenang melakukan satu tendangan kaki kiri, cuba mencari Badrul Bakhtiar, tapi tidak sampai. Masih lagi di kawasan Sabah. Tolakan ke depan menjadi kawasan yang baik, dan Amri mengawal keadaan. Masih lagi Amri. Satu hantaran jauh, cuba mencari Maxis Musa yang cuba bersaing dengan Raja Imran, dan terpaksa mengeluarkan bola. Lontaran ke dalam diberikan kepada pasukan Sabah di sebelah kiri pintu gol pasukan Sarawak United FC. Bola akan diambil oleh Rizal dan bersedia rakan-rakan di kawasan kotak penalti. Saya kira Rizal akan melakukan satu lontaran jauh untuk masuk ke dalam kawasan kotak penalti. Neto telah pun bersedia. Juga Maxis Musa, Tommy Mawat. Satu lontaran tinggi mencari Maxis. Ditanduk ke belakang. Cuba ditanduk semula oleh Badrul, tetapi terlepas. Mengeluarkan bola Vinod kepada Nur Syami tadi. Tapi terlepas, menjadi pintas oleh pemain Sabah, Badrul Effendi. Masih lagi Badrul, hantar kepada Neto. Neto terlepas. Terlepas Neto oleh Syami, berjaya dirampas oleh Syami. Cuba mencari Asri Uci Akbar, tetapi telah pun offside. Uci Akbar telah pun offside. Dan pantas diambil oleh Jackson. Neto yang saya kira tidak begitu bersedia tadi. Tidak menyangka ada pemain Sarawak di belakang. Masih lagi Rizal cuba mengatur gerakan. Sarawak. Khairul Anwar cuba mencari rakan. Kalai tolak ke sebelah kanan, mencari Nur Syami. Kembali ke belakang. Mencari S. Chanturu, tapi terlepas. Berjaya mengawal keadaan. Jackson tolak ke depan kepada Dominic. Dominic kepada Amri. Terus kepada Rizal di sebelah kanan. Masih lagi Rizal, kembali kepada Amri. Masih lagi Amri. Badrul mencari Jackson. Satu hantaran mencari Nazirul di sebelah kiri. Masuk ke kawasan Sarawak. Masih lagi Nazirul. Menghantar kepada Tommy. Terus kepada Nazirul. Cuba masuk. Satu crossing cantik. Tapi Neto saya kira tidak dapat melakukan tandukan kerana beliau sering dikawal ketat oleh Stewart Waugh.
pemain pertahanan bagi pasukan Sarawak United FC. Pantas melakukan lontaran. Sekali lagi, lontaran ke dalam diberikan kepada pasukan Sabah yang akan diambil oleh Tommy Mawar. Saya kira melakukan satu lontaran jauh. Terus masuk ke kawasan kotak penalti. Cuba mencari Neto. Jadi keluarkan. Dan Badrul melakukan satu kekasaran tadi. Sudah pun masuk ke minit yang ke-31. Drink break diberikan pada kedua-dua pasukan. Sabah mendahului. Hasil jaringan di minit yang ke-9 oleh Badrul Bakhtiar. Kita saksikan jaringan yang dilakukan. Menjadi tanduk oleh Tommy dan satu gerakan pantas dilakukan mendadak dan seterusnya melakukan satu sepakan kaki kiri. Berjaya menewaskan Muhammad Sarbini Alawi. Drink break 1 minit diberikan kepada kedua-dua pasukan. Dan saya kira untuk Liga Super yang akan bermula awal bulan Mac nanti, difahamkan drink break mungkin tidak akan diberikan untuk Liga Super nanti. Hanya 1 minit drink break diberikan. Dan saya kira pengadil perlawanan malam ini iaitu Fitri Maskon bersedia untuk memanggil kedua pasukan untuk memulakan semula permainan. Pasukan Sabah sudah pun masuk ke dalam padang dan pengadil mengarahkan pemain bagi pasukan Sarawak United FC itu masuk ke padang bagi meneruskan permainan. Lawan sudah pun masuk ke minit yang ke-33. Kedudukan masih lagi Sabah FC 1, Sarawak United FC 0. Untuk lawan kedua bagi kedua pasukan selepas lawan pertama, Sabah tewas kepada Kelantan FC dengan 1-2, manakala Sarawak tewas kepada Kedah Darul Aman FC 0-3. Sepakan percuma yang akan diambil oleh Muhammad Sarbini Alawi, mengarahkan rakan-rakannya itu naik ke atas. Belum melakukan sepakan. Pemain yang cukup berpengalaman. Satu tendangan tinggi. Cuba mencari Uci Akbar yang dikawal dengan baik oleh Jackson. Mantar bola ke belakang mencari Sarbini. Cuba diasap oleh Neto. Dan bola telah pun keluar. Lontaran ke dalam diberikan kepada pasukan Sabah. Di sebelah kiri pintu gol pasukan Sarawak United. Pantas diambil oleh Rizal. Cuba mencari Badrul. Mencari Maxus tetapi Maxus dijatuhkan dan Sabah diberikan sepakan percuma di luar kotak penalti di sebelah kiri pintu gol pasukan Sarawak United FC selepas Maxus dijatuhkan. Kita saksikan sekali lagi satu gerakan pantas yang cuba dilakukan oleh Rizal, cuba mencari Badrul dan Badrul mengantar bola kepada Maxus tetapi Maxus ditolak oleh Raja Imran jersey nombor 4. Tommy Mawat akan mengambil sepakan tersebut. Bersedia pemain-pemain Sarawak. Tiga orang benteng bersedia. Raja Asri Cucu, Khairul Anwar dan bersedia pemain-pemain Sabah. Maxius Neto. Jackson juga bersedia. Domitan belum melakukan sepakan. Tolak menolak berlaku. Dan pengadil terpaksa memberikan amaran pada kedua-dua pasukan. Satu sepakan cantik tinggi. Tetapi terlalu tinggi sepakan yang dilakukan oleh Tommy Mawat.
Satu peluang yang saya kira cukup baik untuk Sabah menambah jaringan tetapi gagal mengantar bola dengan cantik. Dan gerakan pantas, serangan pantas cuba dilakukan oleh pasukan Sarawak. Di sebelah kiri, pantas melakukan lontaran. Cuba mencari rakan. Dikeluarkan dengan baik Nur Syami. Masih lagi Nur Syami. Memberikan kepada rakan untuk melontar bola. Saya kira Kala yang akan mengambil. Dia akan melakukan lontaran. Pendek. Satu crossing cantik. Tapi berjaya dikeluarkan dengan baik. Masih lagi Sarawak. Cuba mengatur gerakan. Asri Cucu terlepas. Berjaya dipintas oleh Badrul Effendi Jackson. Dengan tendangan kaki kiri jauh. Terus masuk ke kawasan Sarawak. Tetapi berjaya ditanduk keluar oleh Raja Imran. Dan satu lontaran ke dalam diberikan kepada pasukan Sabah. Pantas diambil oleh Badrul Bakhtiar. Mencari Rizal, mantar bola ke tengah, mencari Jackson. Masih lagi Jackson. Tolak ke depan, mencari Amri. Amri, satu tendangan jauh, cuba mencari Tommy Mawat. Tetapi bola terlalu kuat dan Tommy gagal mendapat bola tersebut. Lontaran ke dalam diberikan kepada pasukan Sarawak United. Pantas diambil oleh Kalai, masih lagi Kalai, belum melakukan lontaran. Mencari rakan. Cuba mencari Nur Syami saya kira, tetapi Nazirul dipersalahkan dan sepakan percuma diberikan kepada pasukan Sarawak. Akan diambil oleh Kalai. Satu sepakan mencari rakan, tetapi berjaya dipintas oleh Rizal. Masih lagi Rizal, tolak ke depan pada Maxus, tetapi terlepas dan berebut. Muhammad Badrul Effendi dengan Khairul Fahmi, Khairul Anwar tadi. Terus pada Rizal, masih lagi Rizal. Tolak pada Badrul Bakhtiar, mencari Amri. Masih lagi Sarawak cuba mengatur gerakan. Masuk kawasan Sabah. Sangat pantas dilakukan oleh Nur Syami. Cuba mencari Gopi. Masih lagi Gopi. Tolak ke belakang kepada Nur Syami. Masih lagi Syami. Tolak ke belakang, mencari Asri Cucu. Cuba memperlahankan gerakan. Raja Imran. Balik pada Stuart. Stuart. Pada Raja Imran. Masih lagi Raja Imran. Lakukan hantaran tinggi. Terus cuba mencari S. Canturo di sebelah kiri. Ditandu keluar. Nazirul dan lontaran ke dalam diberikan perpasukan Sarawak United FC. Sudah pun masuk ke minit yang ke-38. Masih lagi Sabah 1, Sarawak United 0. Sarawak mengatur gerakan tadi. Berjaya dipintas oleh Jackson. Asri Cucu. Melorong ke depan. Cari Gopi. Gopi pada Kalai. Dapat kepada Tommy. Tommy, masih lagi Tommy. Satu hantaran jauh. Cuba mencari rakan. Tetapi Maxius tidak sempat untuk berlari ke depan. Bola jauh terlalu laju dan gagal diambil. Pantas melakukan lontaran Raja Imran. Masih lagi Raja Imran. Gopi cuba mencari Uci Akbar. Berjaya meluru keluar. Khairul Fahmi menyelamatkan keadaan. Masih di kawasan tengah padang. Amri cuba mencari Nazirul. Pantas Nazirul, dijatuhkan Nazirul dan sepakan percuma diberikan. Satu kekasaran dilakukan dan kad kuning yang pertama diberikan oleh Sarawak. Diberikan oleh pengadil kepada Nur Syami saya kira. Satu kekasaran yang dilakukan oleh Nur Syami, pemain jersey nombor 7. Dan pengadil pantas mengeluarkan kad kuning yang pertama dalam perlawanan ini. Di sebelah kanan akan diambil oleh Amri. Bersedia di sebelah kiri Nazirul. Belum melakukan sepakan. Satu sepakan jauh terus. Cuba mencari Tommy Mawat.
berjaya ditanduk namun bola telah pun keluar dan sepakan gol diberikan kepada pasukan Sarawak. Berbaki 5 minit perlawanan, Sarawak cuba mengatur gerakan. Raja Imran gagal menanduk dengan baik. Neto masuk kawasan kotak peneliti. Masih Neto, satu percubaan cantik, berjaya ditepis oleh Muhammad Syarbini. Tapi saya kira bola itu sudah pun keluar sebenarnya, tapi sempat ditepis oleh Syarbini. Tendangan kaki kiri yang cukup cantik dilakukan oleh Neto Pessoa memberikan sepakan percuma ataupun sepakan sudut kepada pasukan Sabah. Di sebelah kiri pintu gol pasukan Sarawak akan diambil oleh Tommy Mawan. Bersedia pemain-pemain Sabah di kawasan kotak penalti. Satu sepakan cantik tinggi, cuba mencari Jackson. Dominic tanduk, bola keluar, dan satu lagi sepakan sudut diberikan kepada pasukan Sabah. Saya kira tandukan tersebut mungkin terkena salah seorang pemain tahanan Sarawak. Ia terkena dengan terkena badan Raja Imran saya kira. Dan Sabah mendapat satu lagi sepakan sudut di sebelah kanan, akan diambil oleh Amri Yahya. Amri bermain agak baik malam ini, belum melakukan sepakan. Sepakan terus cantik tinggi kepada Tommy Mawat. Satu sepakan, sepakan first time cuba dilakukan namun terkena salah seorang pemain Sarawak. Dan gerakan pantas cuba dilakukan oleh pasukan Sarawak, tetapi satu kekasaran telah dilakukan dan Sabah mendapat satu lagi sepakan percuma di kawasan sendiri. Pantas diambil oleh Rizal, mengantar kepada Jackson, dan Jackson terus kepada Amri di sebelah kanan. Masih lagi Amri, cuba masuk ke depan, mengantar kepada Badrul Bakhtiar, tapi berjaya dipintas oleh Khairul Anwar. Cuba mengatur gerakan di sebelah kanan, mencari Nur Syami. Masih lagi Nur Syami, mencari Uci Akbar yang dikawal ketat, masuk kawasan kotak penalti. Masih lagi Uci, mengantar ke kawasan kotak penalti. Satu percubaan cantik dilakukan oleh Nur Syami saya kira, Khairul Anwar, tapi berjaya ditangkap kemas oleh Khairul Fahmi Cik Mat. Itu satunya percubaan yang berjaya dilakukan, antara percubaan yang berjaya dilakukan oleh Khairul Anwar, tapi berjaya ditangkap kemas Khairul Fahmi Cik Mat. Dan Sabah sekali lagi cuba mengatur gerakan daripada Amri. Sebelah tepi mencari Nazirul, kembali kepada Amri. Dominic cuba mencari Rizal, cuba diasak oleh Asri tadi. Kembali ke belakang, masih lagi Jackson, cuba memperlahankan permainan. Dominic mencari Badrul dan Rizal mengatur gerakan. Masuk lagi Rizal, turun ke belakang kepada Badrul Bakhtiar. Kembali kepada Dominic di kawasan Sarawak. Terlepas Nur Syami. Dan Amri Yahya berjaya memintas tadi. Satu gerakan cantik. Neto. Masuk lagi Neto. Melakukan percubaan jauh. Dan berjaya mendapatkan sepakan sudut saya kira. Dan seorang pemain Sarawak juga terbaring berhampiran bulatan tengah padang. Vinod yang saya kira mengalami kecederaan dan berjaya juga meneruskan permainan. Satu sepakan sudut diberikan sekali lagi kepada pasukan Sabah yang akan diambil oleh Tommy Mawat. Bersedia, belum melakukan sepakan. Neto, Jackson, satu sepakan tinggi dilakukan, berjaya ditanduk oleh pemain Sarawak. Masa tambahan 2 minit diberikan dan lontaran ke dalam diberikan kepada pasukan Sabah.
belum melakukan lontaran, Nazirul akan mengambil bola dan melakukan lontaran. Saya kira satu lagi lontaran jauh untuk masuk ke kawasan kotak penalti akan dilakukan di minit-minit akhir. Masa tambahan 2 minit yang diberikan oleh pengadil perlawanan. Satu lontaran jauh masuk kepada Jari Jackson. Masih lagi dikawal. Satu tendangan jauh terus. Cuba ditangkap oleh Sarbini tetapi Neto saya kira dipersalahkan. Satu hantaran tinggi yang dilakukan namun gagal menghasilkan gol di minit-minit akhir perlawanan di separuh masa yang pertama. Dan Sarbini melakukan sepakan gol, terus masuk ke kawasan, masih lagi di kawasan Sarawak. Khairul Fahmi meluru keluar, hantar bola kepada Tommy Mawat di sebelah kanan. Badrul Bakhtiar, masih lagi Badrul. Cuba mencari rakan, ditanduk. Rakan yang cuba dikawal dibuat oleh pemain Sarawak, Nur Syami. Dan bola telah pun keluar. Lontaran ke dalam diberikan pada Sarawak. Pantas diambil oleh Gopi. Masih lagi Sarawak. Khairul Anwar dijatuhkan betul-betul di tengah-tengah. Pada jarak lebih kurang 20 meter saya kira atau 30 meter di luar kotak penalti. Di minit-minit akhir Sarawak mendapat sepakan percuma. Dan ini mungkin peluang terakhir untuk pasukan Sarawak United FC untuk mendapatkan jaringan gol penyamaan. Semua pemain Sarawak sudah pun berada di kawasan Sabah. Hanya tinggal Muhammad Sarbini Alawi. Lima benteng yang dilakukan oleh pasukan Sabah. Gopi juga berada di berhampiran dengan benteng. Akan dilakukan oleh Stuart Wark. Belum melakukan sepakan. Masih menunggu arahan. Peluang bagi pasukan Sarawak cuba mendapatkan gol penyamaan di minit-minit akhir di separuh masa yang pertama. Bersedia Khairul Fahmi. Stuart. Satu tendangan yang berjaya dihadang. Terkena kepala salah seorang pemain Sabah. Dan tamat permainan di separuh masa yang pertama. Kedudukan Sabah mendahului dengan jaringan 1-0 kepada Sarawak United FC. Gol yang dijaringkan di minit ke-9 oleh Badrul Bakhtiar. Dan kita akan kembali lagi untuk ulasan seterusnya di separuh masa yang kedua. Lawanan atau pertemuan di antara Sabah FC menentang Sarawak United FC. Okay guys, untuk separuh masa kedua kita live lagi balik ya. Kita end live dulu, tapi pastikan kamu kembali ke live ya, sebab mau end live dulu mau cas handphone.